sedih aku. Macam mana aku kehilangan seorang teman. Dulu, aku pernah ada seorang teman yang loving and caring sangat dekat aku. Aku selalu bagi perhatian dan rasa yang baik pada dia. Dialah tempat aku share everything. Dia selalu tolong aku bila aku ada masalah. Bila aku sedih, dia selalu berada di samping aku untuk tenangkan perasaan aku. Dia buat aku jatuh cinta pada dia sejak pertama kali aku memandangnya. Dan aku terlalu sayang dia sampai aku sanggup aku makan apa je untuk dia. Buat macam-macam untuk dia. Yang penting, dia bahagia. Sampai aku tak tahu macam mana nak cakap untuk dia faham yang aku hanya anggap dia sebagai kawan. Aku tak pernah give up untuk dapatkan dia. Selagi aku ada peluang, aku tak akan lepaskan. Sebagai itu, layanan dan perhatian dia makin lama makin merimaskan aku. Aku mula abaikan dia. Akhirnya dia menjauhkan diri dari aku. Asal nampak aku je, dia pula. Tapi bila dia tak ada dalam hidup aku, rasa sunyi lah pula. Aku buta sebab tak nampak ketulusan hati dia. Aku sanggup lukai hati dan perasaan dia. Macam mana kan, orang dah tak sudi. Rimas sangatlah tu. Sebab belah terus dia aku. Kenapa baru sekarang aku sedar yang dia bermakna dalam hidup aku? Kehilangan dia buat aku sedar yang aku sayangkan dia. Sekarang tak ada lagi peluang untuk aku dapatkan dia. Mungkin tiada ruang di hati dia untuk aku. Apapun aku sentiasa doakan dia bahagia dengan pasangan dia. Mungkin aku dan dia macam dulu lagi. Aku menyesal sebab sia-siakan dia dulu. Aku amat merinduimu, wahai teman.